Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sekolah Kebangsaan Sungai Jawi Teluk Intan Perak akan membentangkan inovasi kami yang bernama Dam Penjongan. Dam Penjongan merupakan singkatan daripada Dam Penjodoh Bilangan. Penjodoh bilangan ialah kata yang digunakan untuk membilang unit benda, orang, haiwan, tempat serta mengelompokkan objek mengikut jenis, sifat mahupun bentuk. Mengikut Kosdat 1996, persekitaran bukan sahaja meliputi aspek fizikal tetapi termasuk aspek perhubungan sosial dan budaya di sekelilingnya. Kanak-kanak bukan hanya menerima maklumat secara pasif melalui proses pengajaran dan pembelajaran tetapi membina pengetahuan hasil interaksi dengan berkait dalam interaksi kanak-kanak dengan persekitarannya. Isu dan masalah yang dihadapi oleh murid-murid ialah murid keliru membezakan penjodoh bilangan bagi sesuatu objek. Yang kedua, murid tidak dapat menggunakan penjodoh bilangan bagi sesuatu objek dengan tepat. Yang ketiga, murid tidak dapat mengingati penjodoh bilangan yang dipelajarinya. Objektif inovasi kami berdasarkan kehubungan standard kurikulum dan pentadbiran di SKP Bahasa Melayu tahun 6, iaitu 5.1.1 memahami dan menggunakan pelbagai kata nama am dan penjodoh bilangan mengikut konteks dengan betul, iaitu A. Membantu murid menggunakan penjodoh bilangan dengan betul bagi menggunakan kata nama am. B. Membantu murid menyatakan penjodoh bilangan dengan tepat berdasarkan objek. Kami menggunakan teori konstruktivisme, iaitu gabungan teori perkembangan kognitif oleh Piaget dan teori perkembangan kognitif oleh Vygotsky 1978. Aktiviti yang melibatkan belajar sambil bermain ialah aktiviti bermain kognitif yang dilaksanakan secara kooperatif. Oleh itu, aktiviti belajar melalui bermain perlu dijalankan dalam bentuk kooperatif atau kumpulan. Teori ini menekankan perkembangan kognitif daripada interaksi secara berterusan. Metodologi kami menggunakan ujian PRA, 10 soalan objektif yang mengandungi topik penjodoh bilangan. Reka bentuk inovasi kami ialah eksperimental, iaitu dua kumpulan daripada murid tahun 6. Yang pertama merupakan kumpulan kawalan. Kumpulan ini tidak menggunakan dam penjongan. Yang kedua ialah kumpulan rawatan, belajar sambil bermain dengan menggunakan dam penjongan. Inovasi ini sangat penting dalam pembelajaran konstruktivisme, iaitu murid lemah dan pandai satu kumpulan. Pembelajaran ini dijalankan selama 2 hari seminggu. Yang pertama, sesi PDPC selama 1 jam selama sebulan. Akhir sekali ialah ujian pasca yang mengandungi 10 soalan objektif yang mengandungi topik penjodoh bilangan. Dapatan kajian kami menunjukkan bahawa kumpulan kawalan tidak mencapai markah yang tinggi berbanding kumpulan rawatan selepas yang pasca dijalankan. Berikut ialah perbandingan dapatan kajian antara kumpulan kawalan KK dan dengan kumpulan rawatan KR. Kumpulan kawalan hanya mendapat 44%, manakala
kumpulan rawatan mendapat 77% selepas ujian pasca dijalankan. Ciri-ciri produk kami ialah ringan dan ia mudah dibawa ke mana-mana sahaja. Selain itu, ia mengandungi suku kata berwarna bagi perkataan penjodoh, bilangan dan mempunyai gambar. Dan ia juga berwarna-warni, tidak membosankan murid. Selain itu, ia juga menjimatkan kos, tidak memerlukan perbelanjaan yang tinggi. Akhir sekali, ia juga mudah diguna dan sesuai digunakan oleh murid tahap 1 dan 2. Produk inovasi kami amat berpotensi dipasarkan kepada guru-guru dan digunakan oleh murid-murid pemulih. Ini ialah kod QR dan pinjaman. Sila imbas kod QR ini untuk menjawab kuis dan pinjaman. Semoga berjaya. Super inovasi kami ialah kemahiran bahasa dikuasai oleh kalangan murid-murid. Seterusnya, kemahiran sosial dapat dibentuk dalam kalangan murid-murid. Pembelajaran abad ke-21 dapat dilaksanakan. Inovasi sangat seronok dan tidak membosankan kepada murid-murid. Pembelajaran kooperatif dapat dilaksanakan. Pentaksiran bilik darjah mudah dilaksanakan oleh guru. Kemahiran berfikir aras tinggi dapat dibentuk dalam kalangan murid. Bahan-bahan yang digunakan untuk membuat dah penjongan ini ialah mounting board, manila card, kotak untuk dijadikan dadu, penutup botol untuk dijadikan buah, kertas berwarna serta plastik laminat untuk dijadikan kad soalan. Permainan ini boleh dimainkan seramai 5 orang pemain. Yang kedua, pemain hendaklah mula terdadu untuk mendapatkan nombor pergerakan dalam permainan dah penjongan. Sekiranya murid mendapat 5 titik pada dadu tersebut, ia bermakna pemain perlu bergerak sebanyak 5 petak ke hadapan pada papan dah penjongan dengan menggunakan buah yang disediakan. Ia dilakukan secara bergilir dengan peserta yang lain. Yang ketiga, sekiranya pemain berada di kawasan petak yang mengandungi penjodoh bilangan, dia perlu membaca dan menyebut penjodoh bilangan di situ. R-U-N, room, P-U-N, pun, room, pun. Yang keempat, sekiranya pemain berada di kawasan petak soalan, murid perlu menjawab soalan daripada kad soalan yang dibacakan oleh pemain yang lain. Sekiranya pemain salah menjawab soalan, pemain akan hilang giliran ataupun cuti dan perlu menunggu peserta lain pada giliran yang seterusnya. Apakah penjodoh bilangan bagi perempat dan pengganas? Kumpulan. Lala. Jawapannya ialah gerombolan. Ia perlu dijutikan. Yang kelima, kad soalan perlu diterbalikkan supaya pemain tidak mengetahui soalan dan jawapannya pada kad tersebut. Yang keenam, sekiranya pemain berada di kawasan petak bonus hati, pemain diberi kelebihan melangkah satu petak ke hadapan secara automatik. Yang ketujuh, apabila murid berada di kawasan petak yang mempunyai mulut ular, dia perlu turun mengikut ekor ular. Apabila murid berada di kawasan tangga, pemain perlu menaiki tangga tersebut sehingga ke kawasan petak hujung tangga. Yang kedelapan, akhir sekali, pemain yang berjaya menamatkan permainan, dia perlu mengimbas kod QR untuk menjawab kuis. Semoga berjaya.
Ya, terima kasih.